tidak perlu untuk kerajaan negeri Pulau Pinang untuk mengisytiharkan keadaan darurat bencana kerana keadaan buat masa ini adalah terkawal selepas wujudnya kerjasama dan bantuan daripada Kerajaan Persekutuan untuk menangani bencana ribut kencang dan banjir yang paling teruk dalam sejarah negeri Pulau Pinang. Darurat akan diisytiharkan oleh kerajaan negeri sekiranya dianggap perlu selepas perundingan dan nasihat daripada Kerajaan Persekutuan. Buat masa ini kita nak tumpukan kepada kerja-kerja penyelamatan, perbaikan semula dan pemulihan. Oleh itu semua pihak agensi kerajaan negeri dan juga Kerajaan Persekutuan akan berusaha untuk memulihkan keadaan secepat mungkin, khususnya di sekolah-sekolah menengah yang akan menjalankan peperiksaan SPM pada esok hari.